Bila tadi macam kita cakap sodium. Okay, tadi sodium. Kita ada sodium sama dengan 11. So kita jadikan dalam bentuk arrangementnya 2, 8, 1. So bila kita ada ni tadi, kita nak dapatkan efektif nuclear charge. So kita akan tolak atomic number dengan kita punya octet punya yang sebelum tu. Macam n tolak 1 lah. Macam ni sekarang kita ada n tolak n3. So kalau n tolak 1 2. So 2 tu maksudnya ni adalah 1 dengan 2. So tambah dia dapat 10. So kita dapat kat sini adalah 1 tambah 1 ataupun positif 1. So inilah kita punya efektif nuclear charge untuk sodium. Okay, so maksudnya kekuatan nuclear charge dia adalah positif 1. Okay, itu untuk untuk sodium. Okay, so kalau kita ada yang ini dia punya soalan dia. Ini dia kata n tolak 1 elektron. Okay, so contoh katalah kita ada klorin dengan oksigen. So dia dapat macam mana? Kita tengok klorin dengan oksigen lah sebagai ni, tak kita ingat semua lah. So klorin ada 17 dengan oksigen kita ada 8. So kita tunjuk macam mana. So yang ini, so kita ada klorin ada 17. So 17 susunan dia adalah 2, 8, 7. So sekarang ni macam mana dia punya efektif nuclear charge dia adalah 17 tolak dengan yang octet tu 10. So sama dengan 7 ataupun positif 7. Alright. Kalau yang apa tu tadi? Kalau kita ada yang okey tadi yang oksigen tu kita ada 8. So 8 apa? 2, 6. So dia punya yang efektif dia tu adalah 8 tolak dengan yang octet dia 1 je lah, which is 2. So jawapan dia adalah positif 6 dan seterusnya lah begitu. Alright, itu maksud dia kalau kita dia punya nak kira dia macam tu. Though normally kalau you dah buat macam ni sebenarnya dah dapat dah kat sini sebenarnya. Okay, tapi siapa yang tak guna dia kena tolak macam tu pula. Okay, so macam itulah caranya. Okay, so hopefully nanti okay, yang tu faham lah kot yang ni kan. Okay, so yang ni dapat sikit je lagi. So yang ni kita ada valence electron tu yang maksudnya sekarang dia valence electron yang menentukan dia punya chemical property dia. Okay, kinesis of atom kita forward dia. So tak payah. Okay, so yang dengan ionized energy. Okay, ni tadi okay, macam tadi bila kata ionized energy ni tadi, dia ada first ionization, second ionization. Okay, contoh macam sodium, dia ada satu je kan. So bila dia ionize, so yang mula-mula tu sangat senang. Tapi bila dah kali kedua tu, sebab dia dah octet, so dia akan memerlukan energi yang tinggi untuk dia remove. So that's why dia macam second. Ni first ionization, ni second ionization. Contoh macam magnesium ni dia 2. So 2 boleh lah, satu ni tinggi jugalah. Tapi yang second ni tak setinggi macam sodium. Sebab sodium tadi dia dah octet. Okay, dan begitulah seterusnya. Okay, ini tak ada apa nanti tengok video tu, nanti tidak ada tunjuk lah ionization energy, first ionization, second ionization. Selalunya semakin tinggi, maksudnya semakin tinggi dia punya kali keberapa dia ionize tu, semakin tinggilah dia punya energi yang diperlukan. Okay, so tadi saya kata elektron affinity merefer kepada elektron yang keupayaan dia untuk menerima elektron, accept the elektron. So macam tadi contoh macam kita makin ke kanan, dia punya predictable semakin senang dia nak terima elektron berbanding dia nak lose ataupun dia nak give away dia punya elektron. Okay, ini dia macam tengok. So semakin negativity, electronegativity semakin tinggilah dia punya, dia nak menerima elektron tu. Okay, so tak ada sangat lah. So macamnya apa maksud dia. Kalau saya tanya pun electronegativity. So ini dia punya metal versus non-metal. Okay, metal ni apa sifat dia. Okay, so ductile, could conduct conductors and heat and electricity. Okay, alright. Metal oxide ni maksudnya bila dia contoh macam kita ada sodium oxide. So sebenarnya kita belah kiri tadi adalah alkaline. So dia akan bersifat base. Base ni
alkali lah. So macam metal oxide, sodium oxide, contoh kita ada lithium oxide, kita ada apa tadi, itu saya ingat lah yang tu. Alright, nanti saya akan bagi satu predictable untuk your refer. Non metal ni yang adalah poor conductor of the heat and electricity. So macam fluorine, chlorine, semua tadi, bromine. Okay, non metal ni dia adalah dia apa ni, only non metal molecular compound, dia boleh jadi dia saja, molekul dia sahajalah. Macam bromine, macam gas bromine kan, bromine 2, fluorine. Okay, most non metal oxide adalah acidic. Maksudnya contoh macam kita ada apa tadi, chlorine oxide ke, something like that. That one is a acid. Okay, so apa tadi, metalloid ni adalah yang separa metal, separa non metal. So sifat dia adalah antara dua lah. Dia tak boleh nak conduct elektrik dengan apa tu, heat. Okay, ni alkaline metal. So aerobic of ashes. Okay, ni lithium, sodium tadi, lithium, sodium, potassium, rubidium, cesium. Okay, have the low density and the melting point. Ini you can baca sendirilah kalau saya tak terlaju kan. So dia punya reaction dengan water will be exothermic. Dia membebaskan haba. Okay, so kerana ni tadi ada punya oxide dia tadi adalah ni. Okay, okay, so itu saya nak tengok yang bahagian okay, electronegativity. Okay, elektron tadi kita cerita pasal apa tadi, ionization energy. And kita ada satu lagi kita panggil electron affinity. Satu lagi kita ada electronegativity. Okay, electronegativity tadi macam tadi tu, untuk ionization ni lebih kepada untuk menghasilkan ion yang positif. Tapi kalau yang electroaffinity untuk menghasilkan anion, maksudnya ion yang negatif. Okay, tak, itu adalah untuk menghasilkan ionic compound. Tapi kalau yang electronegativity adalah dia untuk ability to attract electron in bond. So electronegativity ni sangat penting kalau kita gunakan untuk covalent. Covalent tu maksudnya yang melibatkan sharing elektron. Okay, bila sharing elektron kita akan refer kepada electronegativity. Okay, so secara kesimpulannya untuk yang 4 ni, macam kita tekanan, makin ke kanan dalam predictable, semakin tinggi energi dia dan semakin tinggi juga affinity, electron affinity. Kalau decreasing ni, okey, kalau kita ke bawah kan, kita tengok tadi petala kan, daripada nombor 1 sampai 7 ni, dia makin ke bawah semakin increase dia punya atomic radius. Tapi kenapa semakin ke kanan dia adalah atomic radius dia makin kurang. Okey, tadi kan kita kata effective nuclear charge tu tadi kan. So semakin tinggi dia punya yang kita tolak yang belakang tu, dia punya positif tu, semakin kuat dia punya tarikan terhadap elektron yang ada kat luar tu. That's why bila you tengok kalau yang ini dengan compare ni, dia lagi kecil yang belah kanan. Sebab bila kekuatan menarik tu tinggi, so dia jadi macam lagi dekat lah. Macamnya attraction tu macam menarik. So that's why dia punya radius tu semakin kecil berbanding dengan yang ini. So kalau yang ini dengan ni, dia of course lah, yang ini of course lagi besar. Tapi daripada yang kiri dengan ke kanan, dia punya radius ni sebabkan tadi dia kita punya effective nuclear charge. Sebab semakin kuat dia punya tarikan positif apa tu, semakin kuat dia nak tarik elektron yang ada. Contoh macam, maksudnya macam kekuatan dia nak menarik. Macam contoh tadi, kalau macam yang kita ada sodium tadi 1 je kan, berbanding macam klorin tadi dia ada 7. So kekuatan dia nak menarik dan 7 tu lagi kuat berbanding yang 1 tadilah. Okay, so okay, untuk semakin satu decrease electronegativity ni, maksudnya bila dia keupayaan dia nak menarik ni semakin ke kanan, semakin tinggi dia nak menarik supaya dia sharing bond. Dan kalau ke bawah pula semakin berkurang. Tapi nanti kita tengok nanti dari bahagian bond tu nanti macam manalah dia punya ni. Kalau contoh dari sini ke kanan ni, electronegativity dia makin